Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini saya ingin membuat tutorial bagaimana untuk mengambil kehadiran semasa kelas PDPR yang kita jalankan secara online, iaitu secara real time bersama pelajar. Cikgu masuk ke Telegram. Cikgu search Pol R. Cikgu dah nampak Pol R di atas sekali, yang banyak tangan tu cikgu klik. Jadi Pol bot dah keluarkan soalan. So cikgu tekan restart. Untuk start, I can help you create, send and manage polls. What do you want to do? So cikgu klik create poll. Read, send a question for the new poll please. So cikgu masukkanlah soalan cikgu. Macam saya hari ini saya ingin membuat borang kehadiran kelas PDPR RBT tingkatan 3 yang akan dilaksanakan pada 16 Februari tahun 2021 pada hari Selasa. Selesai soalan. Now that we got the question, please send answer option to your poll. So cikgu masukkanlah pilihan kelas ataupun pilihan jawapan cikgu. Jadi pada hari tersebut saya akan melaksanakan kelas gabungan PDPR. Jadi saya akan masukkan ketiga-tiga kelas yang saya ajar. Kelas yang pertama 3 juara, saya tekan enter. Belum habis lagi ya. Kelas yang kedua, kelas unggul, cikgu tekan enter. Cikgu tak perlu klik done sebab selagi cikgu belum siapkan jawapan pilihan untuk survey tersebut, cikgu jangan klik done lagi. So saya ada satu kelas lagi, iaitu kelas cemerlang. So enter. So saya dah ada ketiga-tiga pilihan jawapan untuk poll saya. So saya klik done. Sekarang ni poll saya dah siap bersama dengan pilihan kelas yang saya ada. Jadi saya boleh share poll ke kelas tersebut. Tapi oleh kerana kelas saya belum berlangsung, iaitu pada hari Selasa, jadi saya share poll saya ke save message dulu. Jadi sebelum cikgu klik, cikgu kena klik kehadiran kelas PDPR RBT tingkatan 3 dekat atas tu dulu. Untuk soalan. So ini bagaimana rupa poll kita di dalam grup Telegram tingkatan 3 nanti. So cikgu boleh test dululah. Saya akan klik kelas 3 juara. Dia berfungsi. Kelas 3 unggul. Telah ada nama saya dan 3 cemerlang. Semua kelas berfungsi dengan baik. Jadi macam mana saya nak keluar daripada kelas 3 cemerlang tu? Saya untick sekali lagi di kelas 3 cemerlang. Jadi ini ialah poll yang saya telah sediakan untuk kelas PDPR RBT tingkatan 3 pada 16 hari bulan nanti. Selamat mencuba, semoga bermanfaat dan boleh dikongsikan bersama rakan-rakan yang lain. Sekian. Assalamualaikum.